Fun. Jalan buat Viva. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Evan. Happy birthday, Evan. Happy birthday, Evan. Hari kita nak update. Happy birthday, Evan. Sometimes wishes do come true. Here is one for you. May your days be many and troubles few. Singing from your heart. Every day's a brand new start. Make your journey happy and let us all take part. A happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Afan. Happy birthday to you. Yo, Afan, yo, yo. Cakap thank you, Afan. Thank you, tak? Banyak. Kau nak buka yang ni? Ha, buka yang ni. Mana kau nak? Apa? Ada apa? Beda. Boleh buat apa? Mami pun ada musuh. Ni cuba tengok yang ni. Mesti sama juga. Boleh. Ada dua. Dua Spiderman. Dua Spiderman. Ni siapa bagi? Itu dia bagi. Tok Mak ada surprise. Surprise. Wow, dek. Kedai. Ini macam daun. One more. Ini helikopter. Itu kalau ni. Oh, ni atas. Omen. Agnes. Robot. Car. Agnes. Angkat rumah. Good.